Okay, kita punya slide. Okay, for the first slide, okay. So selamat datang kepada penonton-penonton, kepada penonton-penonton yang tak biasa dengan kita. Kita akan buatkan pusat cicit hari-hari So kita dah hit 100 Kita dah hit 100 viewers. Selamat datang sekali lagi untuk tuan-tuan dan puan yang tak biasa bersama dengan kita. Okay, next slide kita. Baik, sebelum kita panjangkan perbincangan kita, seperti yang kita semua tahu Profesor Diraja Engku Aziz, okey, dan Tun Raha Tun Raha ini adalah berita yang baru kita terima petang ini Tun Raha isteri kepada Perdana Menteri yang kedua, yang juga ibu kepada Datuk Seri Najib kita letakkan perbezaan politik kita di tepi, tetapi ini adalah sebagai kita as patriotisme nilai patriotisme kita ke atas tokoh-tokoh yang banyak memberikan sumbangan secara langsung dan secara tidak langsung kepada pembangunan negara itu sendiri. Jadi kita sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mereka-mereka yang telah pergi meninggalkan kita. Al-Fatihah. Okey, baik. Itu adalah sesi yang pertama jadi ya. Baik. Jadi apa yang berlaku minggu ni Apa yang berlaku minggu ini ada sedikit ini bukanlah nak kata shake out ke apa benda ke kan. Dr. Mahathir dengan Kuli telah membuat satu press statement sehari sebelum pembacaan bajet untuk kali yang ketiga dan yang terakhir. Sebelum diluluskan bajet itu, jadi Dr. Mahathir mengatakan bahawa PM government may fall at third budget 2021 reading tomorrow. Maksud ni saya quote daripada The Age The Age. Tetapi ini antara sedikit kenapa market kita drop. Hari apa ni tidak silap. Berlaku sedikit drop dekat situ disebabkan oleh statement ini. Statement ini sedikit sebanyak telah memberikan orang kata drag kita panggil sebagai drag ataupun resistance friction ke apa whatever lah So ini sedikit sebanyak memberikan weightage kepada market dan ini menyebabkan berlaku orang kata kegusaran dalam market itu sendiri. Dan kemudian ada lagi satu berita yang mengatakan ada parti yang mempunyai nombor ataupun majority yang lebih daripada parti yang lagi satu. Jadi kita nak ulas bahawa ketidakstabilan politik itu masih lagi intact. Masih lagi orang kata ketidakstabilan politik itu masih lagi ada dan itu pun membelenggu keadaan market. Walau bagaimanapun seperti yang kita tahu ataupun seperti yang dah berlaku pun actually the numbers is not there seperti yang dinyatakan. Kemudian kenyataan daripada Tun Mahathir ini sendiri seorang negarawan dengan bersama dengan Kuli hari itu, Tengku Razali. Jadi kenyataan ini pada mulanya kita melihat seolah-olah macam positif, tetapi masa press statement itu menunjukkan ada uncertainty di situ. Saya tidak mahu ulas berkaitan dengan politik sebab kita bukanlah berbicara tentang politik. Kita nak berbicara tentang market, but market need a very strong political stability. Because when there is political instability, market will react accordingly. Dan itu pun apa yang berlaku pada market baru-baru ini. Dan alhamdulillah kita walaupun ada berlaku statement yang macam ni, bajet itu diluluskan bajet itu telah diluluskan dalam pembacaan yang ketiga. Walaupun ada sedikit goyang-goyang sana goyang-goyang sini, tetapi masih memberikan kita satu
solid satu apa keputusan yang begitu solid, ataupun kita panggil sebagai keputusan yang memberangsangkan juga, okay, because market rebound quite nicely, okay, sebab masa berlakunya berita, keluar berita, sebab market memang dah tengah-tengah apa fasa menaik dan sebagainya, okay, kemudian keluar, okay, ada press statement dan sebagainya, okay, dan market dan berlaku sedikit correction because of that press statement. Tetapi the next day, once the budget being approved, okay, so bila budget dah lepas, okay, dan market pun dah orang kata sebagai rebound, okay, because of this budget punya movement. So everything is already factor in, okay, everything is already factor in, dan ini pun antara kita punya harapan, okay, kita minta sangat-sangat tolong ahli politik, okay, tolonglah memberikan orang kata kerjasama, sebab kita dalam keadaan nak memulihkan ekonomi kita sekarang pun, market pun tengah cantik dan sebagainya, okay, if there is no such thing as political play and what not, okay, itu yang akan menyebabkan market kita boleh pergi dengan lebih baik. Okay, ramai minta serba dinamik okay, ramai yang minta serba dinamik, ada juga yang minta tenaga, okay, simetrik, okay. Baik, salam Tuan Azli Osman, Assalamualaikum. Okay, Tuan Haris Mahmud clear. Okay, Shah Yusof, okay. Ada soalan, boleh tanya. Okay, baik. Jadi, sebabkan kita dah ada 116 orang, kita akan tengok dulu chat yang pertama. Chat yang pertama, saya punya admin, Tuan Razli, boleh tak bagi tahu saya apa chat yang pertama yang kita nak tengok? Serba dinamik. Okey, serba dinamik. Okey, sementara saya punya technical team keluarkan chat untuk kita tengok. Okey. Alright. So kita nak tengok serba dinamik, okay? Untuk mereka yang tak biasa dengan serba dinamik ini, company apa sebenarnya. Serba dinamik ni adalah company berkaitan dengan oil and gas, berkaitan minyak. So last time kita tengok minyak lebih kurang dekat $51, betul tak? Okay? Dekat $51, okay, menghampiri $52 setong. Itu adalah untuk serba dinamik. Okay, boleh tak Tuan Zat kita tengok dekat slide saya punya chart. Saya nak lukis chart ni. Okay. Okay, so untuk serba dinamik kalaulah tuan-tuan dan puan tengok akan dekat bahagian chart ni so dekat bahagian chart ni kita boleh nampak, okay, kita boleh nampak bahawa sekarang ni dia berada dalam satu trading range, okay, dalam satu trading range, dan dia telah berlaku orang kata sebagai breakout, okay. So itu yang sebelum ini. Tetapi walau bagaimanapun, untuk serba dinamik ni untuk serba dinamik, breakout itu disusuli dengan gap down. Okay, itu adalah menunjukkan satu benda yang tidak favor ataupun weakness in market. Okay, especially for this serba dynamic. So for those yang orang kata ada position in serba dynamic, you may want to revise your kita panggil sebagai trading position. Okay, you may set your cut loss very tight. Okay, kalaulah orang kata sebagai dia tidak menjadi. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok Fibo untuk Fibonacci dekat kita tarik Fibonacci, dia berada sekitar 50 ke 70 punya level. So hope itu masih ada. Okay, harapan itu masih ada, tetapi macam saya cakapkan, okay, it's very important you have your own trading plan, trading plan, untuk memastikan tuan-tuan dan puan-puan tidak terciduk dalam market. Okay, so untuk serba dynamic, itulah apa saya punya pandangan. So kita nampak dia try breakout, tapi breakout itu tidak berjaya ataupun tidak disusuli.
okay, dengan movement upward movement so itu yang agak kita kurang favor untuk serba dinamik ini berbanding dengan counter-counter yang lain, okay, because as we know ada a few counters yang being breakout yang breakout dan disusuli dengan upward movement, okay, very strong upward movement, but this serba dinamik is being followed by a gap down, okay, dan gap down itu pula being justified by dia punya private placement, okay. So itu antara perkara yang kita lihatkan pada serba dinamik. Okay, so far okay ke untuk serba dinamik? Okay, so itu adalah kita punya chart yang pertama. Okay, chart yang pertama. So itu adalah chart yang pertama. Baik, jadi kita ada 118. Ingat kalau 200 viewers malam ni kita buat 5 sesi. Okay, 5 sesi untuk review chart. So itu adalah sesi yang pertama. Siapa yang masuk lambat pada muka terciduk. Okay, sebab kita memang akan game orang balik. Okay, sebab orang game kita game dia orang balik. Okay, baik. Tuan Aizarudin, baju Korea, Oppa tertenak. Ya, lepas ni boleh panggil saya Oppa Faiz. Okay, alright. Okay. Malakov Takaful. Okay, so saya open untuk sesi yang kedua. Okay, boleh share nama counter yang tuan-tuan nak perempuan nak saya reviewkan for this second session. Tadi yang vote yang tadi tu dah dikira sebagai done deal. Sudah selesai. Okay, untuk sesi yang kedua kita akan reviewkan sebentar lagi. Okay, so please reply kat bahagian komen dan kita punya admin akan capture you punya vote tu. Ingat, seorang satu vote. Jangan buat undi rosak dan undi tidak percaya. Okay, right. So, kita ada sedikit pemberitahuan ke, Tuan Zack? Kan? Kita ada sedikit pemberitahuan untuk kita punya viewers. Okay, so kita ada sedikit makluman tentang apa yang smart saham ataupun aktiviti ataupun program yang kita jalankan. Dan seperti yang saya maklumkan sebelum ni kita dah buat kita punya Wyckoff Trading Blueprint minggu lepas. Okay, dan itu pun kenapa saya tak ada minggu lepas. Jangan terkejut pula, kenapa selalu handsome yang kali ni kurang sikit. Tapi saya dah buat comeback lah. Okay, don't worry. So kita nak tunjuk dekat tuan-tuan dan perempuan apa experience ataupun that feel for the program. So kita tengok sama-sama video yang telah disediakan oleh kita punya team. So teruskan, okay, share kita punya sesi ni supaya lagi ramai orang join, lagi meriah. Okay, lagi banyak counter-counter yang kita boleh review. Okay, so kita tengok bahagian kita punya slide kita. Okay, so ini adalah satu berita yang agak menarik dan agak memberikan impak yang positif, especially for those yang tertanya-tanya, okay, is it a good time for us to enter the market ataupun no, okay, you have to get out from the market dan sebagainya. So untuk menjawab persoalan ini, kita kena faham sedikit bahagian fundamental data of the country ataupun negara. So IMF projects Malaysia punya GDP around 7% for 2021. Okay, yang ini bank negara antara 5 ke 8%, dan kita punya projection by for kita punya budget. So dia untuk projection budget kita sedikit tinggi, but from this data, okay, this is showing a sign of confidence that our country can make orang kata sebagai rebound. Okay, dan kalau kita tengok pun dalam market kita, okay, market kita dah rebound in a very good V shape, okay, in very good V shape. Dan walaupun orang kata yes, okay, CMCO di kawasan Lembah Kelang, terutamanya Selangor saya dimaklumkan akan dipanjangkan lagi sampai 31 Disember. Walau bagaimanapun this blanket, okay, PKPB blanket itu sudah diangkat. Cuma ada beberapa negeri ataupun kawasan sahaja yang dikenakan PKPB, dan ini pun menunjukkan bahawa ada sektor ekonomi boleh berjalan seperti biasa, okay, everything come back to normal dan sebagainya. Dan as we know, the government were willing to give free vaccine
expected in the first quarter of 2031. So itulah yang memberikan kita confidence, okay? Because kalau kita tengok kan, okay, kalau kita tengokkan market kita market kita ni baru je nak naik, okay, baru je nak naik, dan alhamdulillah sekarang ni berada di positive side because kita masih berada di paras yang tertinggi untuk tahun ini. Okay, so we are on the positive side. So itu memberikan satu keyakinan kepada kita punya local market, okay, especially for the KLCI itself. Okay, because as we know, kalaulah KLCI itu memberikan satu pergerakan yang sangat-sangat positif, ini akan memberikan orang kata curahan ataupun lambakan, okay, kepada sektor-sektor yang lain, okay. Kalau sektor-sektor yang kecil dan sebagainya, small cap dan sebagainya, itu pun akan menerima tempias daripada pergerakan KLCI itu. Sebab itulah sangat-sangat penting untuk kita monitor KLCI kita. Baik, jadi kita nak tengok lagi apa lagi yang ui, sini semua letak counter ya, tak ada soalan hari ni. Senang saya buat market review ni, tak ada soalan. Okay, semua nak counter je. Okay, kalau ada soalan boleh utarakan, dan kita akan try untuk jawab soalan tuan-tuan dan puan-puan. Macam tadi ada Tuan Fatihi Kamil minta overview for kita punya oil and gas sector. So yang itu kalau sempat nanti saya akan reviewkan. Okay, Tuan Afida, pakailah sementara ada leher pesanan khas daripada orang yang dah berkahwin. Okay, itulah saya ni sementara ada leher ni boleh lagi pakai turtleneck. So sahabat-sahabat saya ramai yang dah tak boleh pakai turtleneck. Okay, saya kesial lah dengan mereka. Okay, so apa lagi kita ada untuk kita punya slide ni? Okay, seperti yang dimintakan, saya pun dah boleh predict lah soalan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, kita nak tengok kita punya oil chart. Oil chart, kita boleh buka kita punya oil chart, boleh tak Tuan Zahiruddin? Okay, oil chart. So sekarang ni kalau kita tengok movement untuk kita punya oil sebelum ni harga dia 30, naik dah dekat 40 dia berlegar-legar antara 40 ke 50. Sekarang ini dia tengah maintain di atas 51. Okay, which is kalau dia berada dalam lingkungan this is from the analyst analyst forecast untuk Brent, untuk Brent berada sekitar 50 sekitar 50. So this is very good because this forecast is for 2031, but in December 2020 harga minyak itu telah pun naik, dan ini being supported by OPEC lah kan. OPEC ni tidaklah because justification OPEC tu pun kita terima jugalah, sebab apa, OPEC kata dah vaksin dah ready dan sebagainya. Kenapa kita tak tambah sedikit lagi? Because OPEC is very confident that oil can be rebound very good. So itu memberikan sedikit confidence ataupun keyakinan kepada kita untuk kita punya oil. So untuk oil kalau kita tengok dekat chart ini, so oil sudah menghampiri paras 52. So kita nak tengok macam mana harga itu ataupun this oil behave at this 52 punya level, but currently dia tengah naik slow, berat dia nak naik ni. So tak tahulah ada berita-berita yang mungkin berlaku, yang akan menyebabkan oil ini naik, but I think dia akan hover around 52 to 50 punya level. This oil kalaulah tak ada orang kata external factor, so kita anggarkan oil akan bermain antara 50 dan 51, dan ini pun yang akan memberikan orang kata satu catalyst kepada oil and gas punya counter. But as we know, market already price in. So kita nak tengok macam mana pergerakan harga oil ini. But current movement dia punya pergerakan tu cantik. Dia punya pergerakan tu in a very good momentum punya move. Cuma
kita nak tengok macam mana dia behave dekat 52 tu, sama ada dia boleh break 52, okay, ataupun dia akan fail dekat level 52. Okay, so we will keep monitoring for this oil and gas. So if during this weekend, sebab sekarang pun 51.3 51.3, so kalau lah dia boleh break 52, alhamdulillah, beronok-ronok lah kita punya trader-trader minyak, trader-trader counter minyak memanglah beronok-ronok. But I have to put some disclaimer. Tidak semua counter berasaskan minyak yang bagus, so you have to do orang kata stock picking juga, so ataupun you have to do the bottom up punya approach juga. Yang ini kita ajarkan dalam kita punya fundamental class, fundamental class dekat Wyckoff Trading Blueprint tu. Kita ajarkan kita punya trader supaya menjadi very very analytic punya investor dan trader. So you akan boleh tahu macam mana nak buat bottom up, macam mana nak buat top down dan sebagainya. Yang itu kita ajarkan. So kalau tuan-tuan dan perempuan tidak lagi tahu bottom up ni apa, top down ni apa, macam mana nak buat fundamental, macam mana nak valuation, so you may want to join us. Yang kita akan ajarkan tuan-tuan dan perempuan. Right. So itu adalah kita punya view untuk kita punya brand. Ingat kalau lah dia boleh pecah 52, then the next one dia akan hit around 60, dan itu memang sangat-sangat best gila. Alright, so kita nak buat sesi yang kedua ke? Yang kedua, boleh ke Tuan Razi kongsikan dengan saya apa counter yang ramai orang tengok ni? Apa yang ramai orang nak ni? Sekarang baru 121. Ke kita nak buat lepas ni sebab ramai orang tak share lagi ni? Ramai orang tak share dan sebagainya. Mungkin kita akan buat lepas ni lah kot. Tapi Tuan Razi kata okey. Pestek Pestek. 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 So kita try tengok dulu Pestek. Kejap lagi kita akan tengok lagi satu. Kita akan tengok kejap lagi satu. Itu adalah vote yang baru. Tapi kita tengok dulu Pestek. Kita akan tengok dulu Pestek. Middle capital dan high capital diukur macam mana? Boleh tak Tuan Abu Haura reverse balik you punya soalan, because you are referring to the sector ataupun you are referring to the company. So saya tak jelas dengan soalan Tuan Abu Haura. Sementara tu saya akan baca dulu soalan-soalan ni. Private placement tu apa? Private placement Tuan Encik Hafiz. Encik Hafiz, private placement. Bagus soalan dia. So private placement ini adalah company nak raise capital untuk jana projek, untuk bayar projek, ataupun untuk orang kata sebagai nak bayar hutang dan sebagainya. Itu bergantung kepada company punya intention lah kena dia buat private placement. So bila dia buat private placement, so dia nak dapatkan cash, dan bila dia nak dapatkan cash, dia terpaksa jual saham dia dengan harga tertentu dah. Dan obviously bila investor ni, you nak bagi benda ni nampak menarik ataupun benda ni nampak lucrative, so sangat-sangat menarik untuk investor, so you have to offer this private placement at a discounted price. But macam mana you buat valuation ataupun macam mana you buat pricing untuk you punya private placement, that is very very sensitive, because kalau lah you bagi private placement yang sangat-sangat murah ataupun sangat-sangatlah tidak kena dengan supply and demand, so it will negatively affected your stock price. So
untuk harga private placement itu adalah satu benda yang kita nak kena tengok juga, dan apa tujuan company itu buat private placement. So yang ini mungkin yang tuan-tuan dan puan boleh baca untuk announcement from the company itself, sebab setiap company ada tujuan berbeza-beza untuk buat dia punya private placement. Okay, so saya harap saya menjawablah soalan daripada Tuan Encik Hafiz. Okay, right. So KLCI dapat capai 1800 lah. Okay, bagus soalan ni. Okay, baru nak cerita 1700. Okay, dah ditanya 1800. Bagus soalan ni. Okay, boleh, tak ada masalah. Okay, salam Tuan Faiz. Okay, PP ni private placement boleh affect the price of the stock market ke? Yes, boleh. Okay, Tuan Syamil Ahmad, Syamil Ahmad. Okay, macam saya cakapkan, private placement ini sedikit sebanyak akan memberikan gambaran, okay, kepada trader-trader ataupun investor dekat luar sana yang tak dapat private placement ni, macam mana cik, orang beli murah. Okay, so diorang akan rasa frustrated lah kalau macam tu. Okay, so itu betapa sensitifnya private placement ini. Okay, baik, kita tengok sikit lagi kita punya slide. Saya dah 9 suku dah ni. Saya rasa nanti 9.5 ramai orang start masuk. Okay, alright. So this is slide ataupun news flow yang dalam minggu ni JP Morgan packs this glove market makers fair value at up to half their market price. Okay, disebabkan oleh supernormal cycle is over. Okay, so JP Morgan ni telah menurunkan value ataupun the fair value for this glove maker. Okay, dan ini pun yang kita dah ulang-ulang ataupun dah banyak kali kita ceritakan dalam kita punya Bursa Cik Chat. Dah berbuih dalam mulut saya. Mungkin dalam tempoh sebulan ni saya dah cakap dah pasal very clear distribution pattern for glove sectors, dan ini pula disokong dan ini antara benda-benda yang menyokong. So JP Morgan dah cut, CIMB pun tak silap saya pun dah cut, RHB I'm not sure, tak silap saya pun dah cut, tapi yang saya very sure yang baru ni adalah JP Morgan dan CIMB dah cut dia punya valuation for these glove counters, dan itu pun menjawab kenapa counter seperti Top Glove umumkan keuntungan berbilion-bilion tetapi tidak berlaku kenaikan harga. Okay, dan ini adalah news flow yang tak adalah baru sangat, yang everyone pun know. Okay, Top Glove ada pekerja dia yang dikesan sebagai positif COVID, dan itu bukan sahaja tertakluk kepada company Top Glove tetapi beberapa company pembuat sarung tangan getah yang lain. Okay, tak silap saya Kosan pun ada, dan ada beberapa lagi lah. Okay, so that's explain. Okay, for the glove mania, okay, is already gone. Okay, so for those yang berada dekat glove, so you may want to revisit your profile. Okay, because ini adalah soalan-soalan yang paling famous saya dapat. Okay, tuan boleh tak main glove counter, boleh tak main glove counter? Saya dah cakap dah. Okay, glove ni dah habis. Okay, dah habis dah dia punya rally dia. Okay, if you want to trade, okay, for short term no problem. Okay, tetapi if you want to ataupun you hope for another run, okay, boleh hit sampai 100% balik macam sebelum ni, it's very very unlikely. Okay, melainkan ada virus barulah yang mana kita minta-minta supaya janganlah ada virus baru ke COVID-22 ke apa semua, jangan minta dijauhkan. Okay, so that's for glove. So itu antara berita yang kurang menarik kalau tuan-tuan dan puan masih lagi berada ataupun masih lagi memegang kaunter-kaunter berasaskan sarung tangan getah. Okay, dan ini pun dah berbuih, tak tahu lagi apa nak kata. Okay, because sebelum ni ada orang kata, kenapa you all ni sangat anti dengan glove company dan sebagainya, because we already anticipate this. Okay, dan itu pun apa yang kita buat. Kita memang buat market prediction, kita buat market forecast dan sebagainya. We do all the analysis, bukan kita bercakap berdasarkan macam tick the number from thin air. No. Okay, kita memang buat analisis betul-betul, dan ini pun membuktikan bahawa analisis yang apa yang kita katakan selama ini adalah
Benar, tidak ada yang benar melainkan benar-benar belaka. Ha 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 ha. Okey sebab masih ada lagi dekat luar sana yang memberikan buy call counter glove ni Saya harap tuan-tuan dan puan-puan tidaklah terciduk ataupun tidaklah orang kata terperangkap dengan buy call yang diberikan. Okey, alright. Ada air kat Tuan Faiz. Okey, ada air. Ush, apa ni? Okey. Okey. Tuan Ipin Arifin. Okey, lepas join Smart Saham Asas, so next apa yang untuk newbie Okey, so kita ada sebab ni ada soalan so saya respon pada soalan ni. So kita ada Wyckoff Trading Blueprint yang mana Wyckoff Trading Blueprint ni dia bukanlah kelas level asas yang ini adalah very very advanced punya kelas. Tetapi kita dah sesuaikan modul kita untuk bantu for those newbie yang baru nak masuk market. You boleh juga trade ataupun you boleh join kelas ini untuk dapatkan ilmu yang sangat-sangat advance ni. Dan for those yang memang dah advanced trader, this class will help you very very much. Kita dah jumpa alumni kita yang dah ada dekat market 5 tahun, 10 tahun dan bila dia masuk kelas kita this Wyckoff Trading Blueprint from Smart Saham ini, walaupun dah 5 tahun trade, 10 tahun trade, they found this class is very very informative dan dia orang tak jumpa lagi kelas yang macam ini. Itu antara feedback yang kita dapat daripada kita punya alumni Smart Saham Wyckoff Trading Blueprint itu sendiri. Jadi kita ada 2 kelas saja dan alang-alang dah tanya pasal kelas ni. Saya nak maklumkan dekat tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini kita ada apa kita panggil sebagai year end sale year end sale. So year end sale, ingat tahun depan harga kelas kita tak sama macam harga tahun ni. Saya nak bagi tahu siap-siap. Yang ini bukan preview ke apa. Yang ini saya bagi tahu siap-siap dekat tuan-tuan dan puan. Harga kelas kita tahun ni dengan tahun depan tidak sama dan harganya sangat-sangatlah berbaloi dengan apa yang tuan-tuan bayar sebab apa yang tuan-tuan akan dapat features yang akan kita tambah lagi. So you akan dapat kita punya sistem dan sebagainya yang itu sangat-sangatlah berbaloi. But for those yang kata I want to lock, saya nak dapat harga tahun ni, sebelum harga dinaikkan tahun depan. Saya beritahu siap-siap harga tahun depan akan naik. Jangan tanya saya naik tu berapa. It's not 100-200 bila naik. Dia akan naik because kita beri value yang tambah banyak lagi dan it's fairly price pun kat situ. Tapi kalau lah tuan-tuan dan puan-puan memang serius kita tengah ada year end sale dan kita buka 30 seat saja siapa cepat dia dapat 30 seat ni. Kalau lah tak dapat situ dah go bye bye. So kita ada 30 seat saja. Tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi dekat izaz.onpay so untuk dapatkan harga kelas. So kita ada for those yang baru, you boleh masuk kita punya kelas kelas Wyckoff Trading Blueprint. Dan for those yang memang kita punya alumni so you boleh masuk kalau you nak untuk recharge so recharge harga special for alumni. Dan ingat tahun depan dah tak ada dah recharge. Tahun depan kalau this is the last time so kita buat year end sale 30 seat saja. So termasuklah seat untuk recharge dan untuk for new participant. So next year dah tak ada recharge. Kalau you nak belajar balik you bayar penuh. So for those yang nak grab this opportunity dengan harga yang sangat-sangatlah orang kata murah ni, so you can grab this year end sale. Saya dimaklumkan akan habis 26 hari bulan. Christmas tu habis. So kita akan tutup kita punya year end sale dan 30 seat je 30 seat tak tambah lah. Alright. So apa ni? Okay. Counter kait dengan saya nak tengok sekejap kat sini. Baik. Counter berkaitan dengan AI.
Artificial intelligence. Okay, Tuan Azli. Okay, bagus soalan Tuan Azli, tapi boleh tak Tuan Azli make it a very full sentence supaya senang saya nak respon dengan soalan Tuan Azli ni. Takut saya tak menjawab soalan nanti. Okay. Okay, okay, kita ada respon kat sini berbaloi, sangat-sangat berbaloi. Okay, memang ini memang kita punya alumni okay. Next class dengar March. Okay, ada diskaun lagi. Ya, betul. Okay, tapi kalaulah cukup 30 ni, okay, kita akan buat special class untuk those yang register awal. So you sebelum March tu you dah dapat dah, mungkin dalam Januari ataupun Februari. Itu apa yang kita plan, okay, supaya you dapat masuk market awal. Sebab March tu dia ada window of opportunity yang lain pula. Okay, you dapat market enter the market during the January or February. Okay, alright. Next class bila March. Okay, by default March. Okay, tetapi kalaulah cukup kita punya kuota tu, kita boleh buat antara Januari atau Februari. Okay, alright. Alamak, tak ada recharge untuk alumni tahun depan. Nak buat macam mana Tuan Luqman? Okay, okay. Alright, so kita kita nak tengok counter. Pestag Pestag. Okay, Pestag. Sebab 122 je. Okay, kita buka Pestag. Mana Pestag ni? Alright, so Pestag ni okay, so Pestag dah keluar belum? Kita punya chart kita untuk Pestag. Okay, Pestag ni harga berapa ni? 90 sen setengah. Okay, this very interesting. Okay, very interesting untuk Pestag. Okay, sangat menarik harga dia, antara harga-harga kegemaran juga ni Okay, right. So kalau nak tanya pasal kelas semua tu, okay, saya nak jawab kan habis masa saya. Saya pun dia orang pun dah warning, jangan lama-lama sangat, okay. Okay, so kalau you all ada soalan lebih lanjut, nak tahu pasal kita punya kelas dan sebagainya, okay, boleh PM. PM kita punya Facebook smartsaham.com, okay, dan kita punya admin akan bantu tuan-tuan dan perempuan untuk buat placement untuk kelas for this year end sale ataupun kelas tahun depan. Okay, alright. So saya nak komen pasal Pestag ni. Okay, Pestag ni, okay, for me, okay, this is very cantik lah. Dia punya trading range tu. Okay, it is very interesting. Dan harga pun berada dekat 90 sen setengah 90 sen setengah. So it showing sebagai very good support at that price level. Okay, so if you want to enter for this Pestag, okay, you may want to enter at the support level. Okay, dan you boleh anticipate pun berapa dia naik lagi. Okay, for the time being saya nampak Pestag ni still ada room ataupun window of opportunity if you want to make a short term trade. Okay, for long term trade, then we have to view it more comprehensively lah. Okay, but for the time being, okay, if you want to trade price tag ni agak-agak menarik agak menarik bagi saya lah untuk counter Pestag ini. Okay, ini bukanlah buy call, saya cuma menyatakan okay, ini cantik saja. Okay, this is not buy call. If you want to trade, okay, if you want to buy or sell this Pestag, okay, you have to make your own analysis further. Okay, itu komen saya tentang Pestag. Okay, baik. 120 tak sampai 150. Tak sampai 150, so kita buat 3 je lah session kita. Okay, so last round untuk kita punya sesi malam ini last round, so boleh bagi satu counter lagi, okay, untuk kita punya team review ataupun capture you punya vote tu untuk counter apa yang kita nak tengok lepas ni. So sementara itu saya akan habiskan saya punya slide sedikit lagi. Okay, yang ini kita dah cerita pasal JP Morgan. Okay, so kita nak tengok apa lagi. Apa lagi? Okay, Electoral College make it official. Biden won. Okay, Trump lost.
So ini dah confirm dah confirm sebab sebelum ini berlaku orang kata desakan daripada Trump katakan vote ni dia yang menang dan sebagainya. Okey, tetapi ini adalah official bahawa Biden menang dan ini memberikan orang kata sebagai a very positive, okay, a very positive outlook, okay, especially okay bila dia dah berlaku stabilize, okay. So itu pun kenapa S&P 500, kita punya Nasdaq, kita punya Dow Jones is very very strong, okay, because mungkin ramai orang favor for Biden. Cuma ada pergerakan-pergerakan yang menyokong Trump itu sedikit gangguan-gangguan saja, but it don't really matters pun, okay, melainkan tiba-tiba ada rusuhan besar-besar tu lain cerita lah, okay. But for the time being, okay, we love this kind of news being diumumkan, okay. So InsyaAllah in Januari, okay, Amerika, orang-orang Amerika akan mendapat presiden yang baru yang akan angkat sumpah nanti. Okay, so boleh tak kita tengok KSCI kita sebelum kita view untuk kita punya last counter. Okay, saya dimaklumkan ada seminit lagi. Allahu Akbar, seminit saja lagi. Okay, seminit saja lagi. Alright. Okay, so boleh komen dekat kita punya bahagian komen untuk kita viewkan chart apa lepas ni. But for the time being kita akan tengok kita punya KSCI sebab soalan kita hari ni, boleh tak okay KSCI pergi sampai 1700 ataupun gas dah habis, okay, dia akan turun ke laut dalam. So kita nak tengok kita punya chart KSCI Tuan Zairuddin, okay. So KLCI sekarang punya movement, this is very good phase ataupun good pergerakan itu sangat cantik. Okay, pergerakan sekarang ni sangat cantik dan 1700 is very very defining moment, because kalau lah dia boleh break 1700, okay, then kita akan mengalami raya yang lebih awal. Okay, raya yang lebih awal dan sangat-sangat awal untuk trader-trader dekat luar sana lah. Okay, dan terutamanya bulan Disember ni, Alhamdulillah market sangat cantik dan sebagainya. Saya pun asyik kena TP je. Okay, asyik kena TP. Buka-buka, TP lagi. Okay, so it's take profit punya point lah. Okay, so as we know, bila market very very good, okay, so dia ada take profit punya activities. Okay, bila berlaku take profit activities, okay, ini yang menyebabkan berlaku weakness. Kalau kita tengok 3 hari, okay, market kita sudah berlaku sedikit kejatuhan. So from this because of this profit taking activities, okay. So kalau lah, okay, so this is very orang kata sangat-sangat penting juga untuk kita perhatikan. Okay, we want our index untuk berada di atas 1650 1640. So kalau lah dia boleh maintain this support area, okay, then we are very very orang kata in bullish punya bias. Okay, so macam kita tahu setiap kenaikan, okay, memerlukan apa yang kita panggil sebagai retracement. Okay, so dia ada sedikit pullback ataupun retracement. This is very minor due to profit taking punya activities. So untuk meneruskan ke 1700, sekarang 1652 1652. So kita nak tengok dia boleh maintain support 1650 1640 around that area. Okay, so saya menganggarkan for this week, I mean next week, because kita ada apa kita panggil sebagai Christmas. Okay, so minggu depan pun ada banyak cuti dan sebagainya. So kita akan nampakkan this profit taking activities keep intact. So kita nak tengok boleh tak dia hold this 1640 ataupun 1650 punya level. Okay, if index can hold at this level, then we think, okay, we are biased that the market can continue its rally. But if okay dia tak boleh maintain 1640 1650, then it's not very very good story for
all of us. Okay, so itu antara perkara yang kita punya view lah. But I think dia akan berlega-lega antara 1650 1700. So dia akan test this range dulu. Okay, if not, okay, so dia akan naik ke atas, dan the worst case scenario dia akan berlaku penurunan lah kat situ. Okay, but I still on the bias of the bull punya side. Okay, current profit taking cuma minor profit taking, is not very orang kata very strong profit taking punya activities. So I think 1700 is very reachable. Okay, so kita nak buka counter yang ketiga. Counter apa Tuan Razi? Counter apa yang ketiga? AirAsia. Ini pun counter yang sangat menarik kan ni. Okay, daripada 70 sen pergi sampai RM1. So AirAsia. Apa cerita AirAsia ni? So AirAsia ini, walaupun kalau kita tengok news flow, tidaklah berlaku orang kata anticipation yang tiba-tiba berlaku something yang new ataupun satu benda yang sangat positif, but okay, this is the market sentiment. We are playing with the market sentiment. So untuk AirAsia, okay, untuk AirAsia dia fail dekat RM1. So we are looking, okay, for if you want to enter, you may want to put your entry, okay, around 80 sen ke 90 sen punya level. Okay, so itu antara room, okay, room of opportunity. Okay, kalau kita tengokkan kat sini antara 88 sen ke 90 sen lah. That is the precise, okay, the precise area yang you want to monitor. So if this AirAsia cannot hold this support area, then dia akan menjunam ke bawah. Okay, sebab pergerakan yang baru ni, pergerakan daripada 50 sen pergi sampai 70 sen, 60 sen, 70 sen. Okay, this movement is orang kata being supported very large gap. Okay, so gap ini sangat-sangatlah menarik. Okay, so walau bagaimanapun, okay, I think, okay, for this AirAsia, is very temporary movement. Okay, but it need to test. Okay, dia kena test dulu dekat 80 sen punya 88 sen punya level. So okay, so kalau lah you want to enter, please put your trading plan a very good trading plan. Okay, so we are looking, okay, around 88 cents to RM1 punya level. So itu antara saya punya pandangan untuk AirAsia ini. Okay, so tetapi itulah, dia ada banyak gap. Okay, dia ada banyak gap. So sama ada dia boleh tahan dekat atas tu ataupun dia perlu tutup gap itu perlu perlu pemerhatian yang lebih menyeluruh. Okay, but I think dia boleh je. Okay, dia boleh je naik ke atas because this is very good pattern yang kita nampak kat sini. So saya sangat favor this kind of pattern. Okay, so kita nak tengok macam mana dia behave dekat 88 sen dengan 90 sen punya area. Okay, so kita ada 102. So sebabkan ramai yang mungkin dah dapat counter masing-masing. Okay, so AirAsia, okay, okay, so nak fly tak dapat, kita beli dia. Okay, nak dapat, kalau lah dia dah boleh fly, obviously counter tu akan fly. Okay, so now everyone can smile. Okay, itulah saya punya pemerhatian untuk kita punya AirAsia. So kita pergi ke slide yang terakhir. Okay, untuk kita kongsikan, okay, kita punya QR code disebabkan sesi ini dibawakan bersama dengan Bursa Malaysia. Jadi kita perlukan feedback daripada tuan-tuan dan puan-puan untuk mendapatkan maklumat sama ada sesi ini membantu tuan-tuan dan puan-puan ataupun bagaimana apa yang kita boleh improve. Jadi tolong memberikan feedback supaya kita dapat improve
okay, apa yang kita boleh improve. Mungkin lepas ni nak apa, oh nak 5 counter. Okay, nak 5 counter. Okay, siapa yang bagi feedback macam tu kenalah bagi 200 viewers. Okay, sebab hari ni kita ada lebih kurang 150 je tadi lebih kurang. Okay, so belum sampai lagi 200. Kalau sampai 200 kita boleh bagi sampai 5 session untuk kita punya counter punya update. Okey, bagi orang yang leave menyesal sedikit. Share lagi satu counter Tuan Mustakim. Okey. Itulah dia. Okey. Sebabkan selalu saya kena game. Okey, kali ni saya game lah tuan-tuan dan puan-puan. Okey, itulah dia kita punya ni perkongsian untuk minggu ni. Saya harap sesi yang kita bagi kali ini dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan membuat keputusan dalam trading supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh trade dengan betul, bukan sekadar mengikut buy call saja. So saya harap kita pun dah sampai 9.38, dah lebih pun masa. Jadi saya harapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat enjoy your weekend. Selamat berhujung minggu. Semoga kita berjumpa lagi hari yang sama, tarikh yang berbeza, waktu yang sama. Nantikan bersama dengan kita tim Smart Saham dan hari-hari kita akan bagikan hari Isnin sampai hari Jumaat ada perkongsian-perkongsian baru yang menarik, yang penting untuk tuan-tuan dan puan-puan tahu. Nak tahu apa lagi? Make sure you like kita punya Facebook, kita punya Twitter, Instagram dan YouTube, dan banyak lagi features yang kita akan bagi kepada rakyat Malaysia. With that, saya insyaAllah kita jumpa lagi di lain hari. So Assalamualaikum, selamat sejahtera, have a good weekend. Bye bye.